Z. Yes. Kau rasa berbaloi tak yang harga pada Poco X3 NFC tu, harga dia berapa? 799? Yes. Exactly. Aku terkejut tau dengan harga dia tu. Murah sangat tau. Macam tak logik. Tu aku rasa ni juga. Tapi korang standby dulu sebab ada yang mungkin akan sailang Poco X3. NFC. NFC. Hey guys, Assalamualaikum. Kembali lagi bersama aku Afiq dalam segmen unboxing. Okay, so hari ni aku ada sebuah peranti special daripada realme, okay. Dan peranti ni kemungkinan besar akan sailang sikit lah untuk produk Xiaomi, iaitu Xiaomi Pocophone. Xiaomi. Dia Pocophone NFC. Pocophone X3 NFC. Okay, hari ni kita ada, yes, ini dia. Kita ada Realme 7 Pro. Lepas Poco X3 NFC keluar, kau ingat Realme nak duduk diam je ke kan? Realme kot. Come on lah. Realme confirm akan sailang untuk Pocophone, okay? So, apa yang best pasal Realme 7 Pro ni, aku akan tunjuk dulu dia punya apa yang best. Okay, first kali, okay, nampak ni. Kita ada 65 watt super dart, memang laju gila. Dan Realme claim kalau kita charge daripada 0 ke 100% hanya mengambil masa 34 minit saja, yang which aku rasa sangat laju tau. Dah mula menghampir untuk setengah jam lah sekarang ni. Dan juga lagi kita ada apa? Okay, kat sini kita ada dia menggunakan Snapdragon 720G. Okay, 720G. G belakang tu stand untuk gaming. Tapi kan, bukannya sama dengan Realme 6 Pro? Yes, dia sama dengan Realme 6 Pro, tapi sebenarnya ada penambahbaikan lagi tau. Okey, kejap lah. Dan yang ketiga, kita ada menggunakan sensor Sony 64MP untuk kamera utama dia. Dan yang last kali, ini yang aku paling excited gila, iaitu dia menggunakan skrin Super AMOLED, iaitu sebesar 6.4 inci. Super AMOLED tau. Super AMOLED ni tau. Memang padu gila ni. Okay, so kau nampak sini kotak dia memang seal. Aku tak tahu macam mana design dia. Aku tak tahu macam mana bentuk dia. Dan aku tak tahu semua benda lah, aku tak tahu. Sebab benda ni seal tau. Aku memang tak tahu langsung pasal Realme 7 Pro ni, okay? So sekarang ni, jom kita unboxing. Macam masa aku buat pisau dapur. Sebab pisau aku dulu tu hilang tau. So aku tak biasa guna pisau dapur lah. Pisau dapur pun macam okay kan, simple kan. Oh, aku lupa nak mention kat korang. Varian dekat tangan aku ni, kita ada color mirror blue dengan RAM sebesar 8GB dengan storage dalaman dia 128GB. Macam mana? Padu kan? Okey dah. Kita terus unboxing. Uish, ketat lah. Macam tak nak tunjuk betul ke ni phone ni kan? Okey, dalam ni kosong. Macam biasa bau China. Okey, dan ini dia, kita ada hail, welcome to the Realme. Kat sini Realme. Dan dalam ni, sekejap, korang jangan tengok phone dulu. Okey, dalam ni kita akan dapat dia punya documentation. Dan kita ada satu casing silikon yang aku rasa agak lembik juga. Lembik gila silikon ni. Lembik gila. Come on lah Realme, tolong provide sikit casing yang keras sikit kan, yang berkualiti sikit. Okey, so ini dia. Aku dah nampak Realme 7 Pro dekat depan ni. Terang-terang kat sini dia tunjuk kita ada in-display fingerprint. Of course lah, dia menggunakan Super AMOLED kot. Sebab tu dia letak in-display fingerprint. Okay, phone ni aku nak letak tepi dulu. Okay, dalam ni korang akan dapat macam biasa kita ada kabel Type C ke USB Type A. Okay, dan ini dia Super Dart 65 watt. Laju gila ni. 34 minit dah full. Memang padu lah kan. Okey dah. So dalam ni kosong lah. Okey, dalam ni kita ada SIM tool ejector. Okey dah. Dalam ni dah kosong dah. Nampak kosong. So dalam kotak itu yang korang akan dapat. Sekarang ni aku nak sentuh dekat smartphone ni. Kita tengok dia punya design. Dia punya apa lagi? Dia punya placement kamera. Alright guys. So ini dia Realme 7 Pro. Aku rasa baru Realme 6 Pro macam baru dilancarkan lah. Tapi dah keluar lagi lah. Realme ni memang laju. Beranak phone memang laju dia keluar. Apa aku tahu kan, sekarang ni kebanyakan phone dah akan keluar 2 variant dah 1 tahun lah. 2 variant 1 tahun? Macam kita Realme 6 awal tahun, lepas tu hujung tahun kita dapat 7 lah. Tak silap aku, konsep ni biasa OnePlus buat dulu lah. Yep. T series kan. Terus dia buat kak. Okey, kita tengok dulu macam mana design lah. Tanggalkan stiker ni dulu. Design dia sedap kan. Okey, ni dia color dia. Kita ada color mirror blue. Color dia macam matte kat belakang ni. Dan aku rasa ni plastik. Aku rasa plastik. Nak tahu? Sebenarnya aku gigit tau. Kaca lah. Kaca. Sebab dia nampak compact tapi dia matte. Dan kat sini kita ada branding Realme.
Ada satu line dekat atas ni. Aku rasa dia punya design memang agak kemas dan nampak macam premium sikit lah untuk 7 Pro ni. Dan untuk placement kamera ni kita ada 1, 2, 3, 4. Kita ada 4 tetapan kamera. Okey, dan pada skrin depan ni, ni dia tadi, macam cakap tadi, 6.4 inci, aku tak on lagi. Okey, pada belah sini ni kita ada power button. Belah sini kita ada power button. Power button dengan kemasan ada sikit colour putih kat sikit situ tu. Okey, dan dekat belah sini kita ada volume rocker. Okey, dan dekat bawah ni kita ada audio jack, kita ada USB-C dengan speaker. Dia punya speaker grill. Speaker dia didatangkan dengan stereo speaker. Perfect lah aku rasa phone ni kan. Tak apa, kita on dulu dan kita tengok apa, macam mana bentuk dia dan macam mana kita akan try dia punya speaker. Kamera tak? Kamera tak, sebab kamera aku akan simpan untuk review nanti dan kita akan tengok dia punya quality screen yang menggunakan Super AMOLED ni. Memang best ke tak Okay guys, so lepas aku dah update ke semua ni, yang terlatest dia punya firmware. Okay, sekarang ni, first sebelum tu aku nak tengok dulu. Kalau kita masuk dalam casing ni, macam mana rupa dia kan. Casing ni memang lembik sikit. Sekejap masuk dulu. Okay, so ini dia casing dah. Dekat belakang ni kita akan ada macam camera bump sikit untuk protect lens korang. So bila korang letak macam ni, tak kena. Dan dekat depan ni, okay, dia ada protect sikit untuk dekat skrin ni. Let's say kalau korang terletak macam ni, yes, tak kena juga. See, tak calar lah. Okay, cantik juga skrin ni. Dia macam, dia pakai skrin Super AMOLED kan. So bila kena dengan realme UI ni, so dia nampak macam pop sikit colour tu. Aku rasa memang cun gila dia punya colour ni. Nice tu. Memang nice kan? Nampak simple dengan realme UI ni. Tapi dia hanya terhad untuk 60 frame saja, okey. Yang kita tengok pada Poco X3 NFC 120Hz. Yang ni 60Hz saja. Asal sebut tadi 60 frame. 60Hz saja, okey. Alright, dan sekarang ni kita akan tengok dia punya quality screen, okey. Aku akan buka video. Sebelum tu aku nak tunjuk kat korang dia punya okey, korang nampak ni, dia punya dagu dekat bawah ni, aku rasa macam ada dia tebal sikit lah. Dan dia punya atas ni okey je. Alright Okay, sekarang ni kita akan tengok quality screen. Cantik colour dia bila guna Super AMOLED. Memang siap. Dan juga screen pada Realme 7 Pro ni dia support untuk HDR10. So apa colour yang korang nampak sini dia memang cantik gila. Memang colourful, memang pop. Memang kontras tu memang pekat dan juga dia boleh control brightness ikut kesesuaian dengan mata korang lah. Okay aku rasa memang cun lah untuk skrin ni. Aku tak ada masalah dengan skrin Super AMOLED ni. Let's say lah kau bagi aku phone apa je dia guna Super AMOLED, aku okay je. Sebab skrin cantik untuk Super AMOLED ni memang cun. Okay, sekarang ni kita akan try dia punya stereo speaker. Best ke tak kan stereo speaker? Macam biasa kita akan buka lagu. Fat lah. So sekarang ni aku letak atas meja. Aku akan set dia punya volume dia dalam 80%. Aku tak nak buka kuat sangat. Kita play. Aku rasa dia punya speaker sedap. Sedap gila sebab dia ada Dolby Atmos tau. Menyokong untuk Dolby Atmos. Dia punya lunak lagu tu, dia punya sound space tu memang best. Kita tunggu dekat dia punya drop apa ni kan? Okay, kejap. Okay, ni dia punya drop. Aku rasa dia punya stereo speaker ni okey. Dia tak adalah macam dia punya hentakan bass itu macam gila sangat. Macam standing pada ROG phone, pada apa lagi? Black Shark aku rasa kira okey kak. Yang ni dia okey tau. Cuma hentakan bass tu aku rasa macam kurang sikit lah. Yes. Dia macam kurang sikit, tak apa. Kita akan try naikkan 100%, kita tengok boleh masak gulai ke tak. No. Yes, jangan buka 100%. Memang korang akan masak rendang gulai lah. Memang hilang lah untuk lunak lagu tu. Okay, tak best. So korang jangan buka 100%. So overall, dia punya stereo speaker yang ada untuk Realme 7 Pro ni, aku boleh katakan okay, best, cantik. Cantik pula, best, sedap. Memang sedap dia dengar. Cuma kalau korang buka untuk 100% memang hilang lah lunak lagu tu. Okay, sekarang ni kita nak buat apa? Aku lupa. Aku akan explainkan dia punya
spesifikasi yang hadir untuk Realme 7 Pro ni. Aku akan explain secara basic dia. Okay, so untuk Realme 7 Pro ni dia didatangkan dengan Snapdragon 720G dan bateri dia kita ada 4500 mAh dan dia punya RAM kita ada 8GB dan punya storage dalaman 128GB menggunakan UFS 2.1. Okay, so itu dia secara basic untuk dia punya spek. Dan juga kita ada dia punya charger tadi macam sebut, dia support untuk 65W dan Realme claim dia boleh charge daripada 0 ke 100% selama 34 minit saja. Memang laju gila lah. Aku rasa standard Oppo dah ni tau. Tapi Oppo 36 minit. Yang ni lagi laju lah, 34 minit. Laju gila kan. Sekarang ni aku akan explain dia punya spek kamera, tapi aku akan tunjukkan gambar sebab untuk gambar ataupun untuk performance kamera dia aku akan bagi untuk pada reviewer lah. Aku akan save untuk review nanti. Okay, so untuk dia punya kamera ni kita ada 4 depan kamera utama. 1, 2, 3, 4 dan 1. Dan 1 kat sini. Kau nampak ni? Dia satu ada macam punch hole lah. Yes. O-ring. Sama lah o-ring, punch hole, dot ke kan. Lebih kurang je tu. Okay, sekarang ni dekat kamera depan ni. Okay, untuk kamera utama dia kita ada 64 megapiksel f1.8 menggunakan Sony IMX 682 dan kedua kita ada 8 megapiksel ultra wide angle iaitu aperture f2.3 dan yang ketiga kita ada 2 megapiksel untuk black and white dan yang terakhir sekali kita ada 2 megapiksel untuk depth sensor. Okay, itu saja. Dan untuk kamera depan ni, yes, kita ada 32 megapiksel untuk selfie. Tunjuk sikit. Okay, 32 megapiksel untuk selfie. Memang bila korang ambil gambar, of course kan sharp lah sebab megapiksel tu tinggi kan. Okay guys, so sekarang ni aku nak test dia punya in-display fingerprint dan kita akan try dia punya face unlock laju ke tak pada Realme UI ni. Okay, nampak Aziz? Nampak. Okay, nampak ah? Bawa sikit lah. Okay. Alright, ini untuk in-display fingerprint. 1, 2, 3. Laju. One more. 1, 2, 3. Laju gila kan. Realme UI ni aku rasa pada dulu memang laju gila kan. Okay, sekarang ni untuk face unlock. Dah unlock lah. Laju lah. Macam tu lah. Aku rasa memang laju gila lah. Dia dapat sikit muka korang dah terus unlock. Okay guys, so sekarang ni aku dah sentuh dekat bahagian luaran dia. Korang tengok screen dia, korang dengar dia punya speaker dia punya design dia. Dan apa yang aku dapat simpulkan untuk Realme 7 Pro ni, okay, sebenarnya ini adalah macam design yang baru tau, yang Realme cuba bawakan kali ni tau. Aku nampak design ni dia tak ada nampak macam old school yang kita tengok pada Realme 6 Pro. Dan aku nampak design ni memang nampak profesional dengan kemasan matte dekat bahagian belakang panel ni. Lepas tu kita ada skrin Super AMOLED, ada stereo speaker, USB Type-C, pengecasan pantas yang laju. Okey. Dan sekarang ni aku rasa untuk harga dia, okey, kat sini aku nak kena cakap sikit dengan korang. Kalau Realme nak compete dengan Pocophone X3 NFC tu, okey, kita tahu yang harga dia jual dengan tanda harga RM799. Kalau Realme nak compete dengan Pocophone, aku rasa harga dia kena saing dengan Poco lah harga dia. Tapi aku rasa takkan terjadi. Sebab apa? Kalau Realme turunkan harga, dia akan kacau market untuk Realme 6, Realme 5, Realme 6 Pro. Aku rasa mustahil lah untuk dapat harga bawah 1000. Aku rasa untuk Realme 7 Pro ni mungkin dia dijual dengan tanda harga, aku rasa 1005 lah. 1005? Yeah. Aku rasa macam tu lah. Ataupun mungkin lah 1499. Sama lah. Sama lah. Sama lah RM1. Itulah yang aku dapat harga. Sebab dia juga ada keluarkan untuk Realme 7 tau. Realme 7 takkan nak murah lagi, 1000. Susah agak tu tau. So Realme kena pandai marketkan sikit dia punya harga tu macam mana bersesuaian dengan orang lah. Sebab orang sekarang ni mana phone murah dia sapu je tau. Itu belakang cerita, dia mempak murah, spek padu, dia sapu je. Dan guys, macam biasa, aku rasa aku endingkan untuk segmen unboxing aku untuk Realme 7 Pro kali ini. Dan guys, aku akan jumpa korang untuk video yang akan datang. And bye-bye. Bye-bye. Okay guys, siapa yang belum tengok video Wiser yang lain, boleh klik kat tepi ni. Jangan lupa subscribe Wiser, korang klik button dekat atas ni. Korang like and share video Wiser dekat kawan-kawan korang yang nak tahu gadget-gadget terkini. Uhup.